Polis kontingen Negeri Sembilan hari ini meluposkan pelbagai barangan bernilai 6.25 juta ringgit hasil rampasan jenayah kontraban dan Bitcoin yang bagi tempoh 2018 hingga 2021. Timbalan Ketua Polis Negeri Sembilan Senior Assistant Commissioner Abdul Khalid Othman berkata, barang-barang kes yang diluposkan termasuk rokok, arak tanpa cukai dan mesin Bitcoin melibatkan 37 kertas siasatan yang disiasat. Semua barang kes tersebut dirampas hasil 19 operasi kontraban dan 18 operasi Bitcoin yang dilakukan oleh Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Negeri Sembilan yang mewabitkan 38 tangkapan. Beliau berkata demikian pada Majlis Pemusnahan Barang Kes Bersepadu Jabatan Siasatan Jenayah IPK Negeri Sembilan hari ini. Rampasan itu disiasat di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam dan Seksyen 427 Kanun Kesiksaan, Seksyen 37 Akta Bekalan Elektrik 1960 dan telah selesai perbicaraan dan menerima arahan daripada mahkamah serta timbalan pendakwa raya.